korang boleh pergi komen kat bawah ke 10 filem kegemaran korang untuk tahun. Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hai, kembali lagi ke Zaf Vlog. Selamat datang ke Top 10 Movies of 2019. Alhamdulillah, setelah setahun, Top 10 Film 2018 telah mendapat respon yang sangat memberangsangkan daripada korang. Walaupun mendapat kecaman yang banyak, Top 10 Movies of 2018 merupakan video yang banyak mendapat view pada tahun lepas. So, untuk tahun ini pula, Zaf akan buat yang sama juga. Kita akan ada 4 kategori, iaitu Great Films International, Worst Film International, Film Gempak Tempatan, Film Sampah Tempatan. Tetapi, walau bagaimanapun, Zaf mendengar pandangan you guys dan mengambil setiap penambahbaikan yang korang cadangkan. Antaranya adalah melibatkan subscribers juga, di mana Zaf akan tambah satu slot terbaru pada penghujung video, iaitu Subscribers Choice, di mana 2 hari yang lepas Zaf telah keluarkan satu posting di Facebook dan memerlukan korang untuk mengundi di dalam Facebook tersebut, untuk mengundi filem manakah yang menjadi kegemaran korang. Alhamdulillah, setakat ini memang banyak gila undian yang telah didapati. Undian tersebut Zaf telah tamatkan pada pukul 3 sebentar tadi, dan pada penghujung video ni Zaf akan reveal filem apakah yang menjadi pilihan Subscribers Choice. Okay, so selain daripada itu, Zaf juga telah menambah baik daripada segi konten video ini sendiri. So, tanpa membuang masa, jom kita teruskan kepada Top 10 Great Films of 2019 kategori International. Sementara itu, kalau korang berminat untuk membeli baju mulut puaka ini, exclusive merchandise daripada Pure Pixels, korang boleh isi borang Google Form kat bawah untuk mendapatkan notifikasi tentang baju ini. Okay? Number 10. Di tangga yang ke-10, Zaf mempunyai sebuah filem yang sangat Zaf kegemari pada tahun ini, iaitu filem Us. Alright, filem Us ini merupakan filem arahan Jordan Peele yang sangat popular dengan filem Get Out dia dulu. Dan lakonan Lupita Nyong'o, Winston Duke dan kanak-kanak semua memang sangat perfect bagi Zaf. Us ini merupakan satu level of horror film daripada US. Dia tidak seperti filem-filem US yang lain seperti Conjuring ataupun Insidious punya universe, sebab bagi Zaf, Us ni dia ada satu level yang rasanya macam sangat eerie, yang sangat thrilling semasa menonton filem Us ni. Dan juga plot twist yang sangat mind blown telah mendapatkan filem Us ini. Daripada bajet filem ni hanyalah 20 million dan telah box office sebanyak 255.1 million. So dalam rating Zaf juga, dalam review Zaf, telah mendapat 5/5 bintang. So that was it. Pada tangga yang ke-10 kita ada filem Us. Number 9. Di tangga yang ke-9 pula adalah filem daripada negara jiran kita. Filem ini adalah filem Dua Garis Biru arahan Gina S. Noor dan lakonan Angga Yunanda dan juga Zara JKT48. Filem Dua Garis Biru ini telah membuka mata Zaf terhadap satu filem yang memberikan satu mesej yang sangat berat. Walaupun mesej dia yang sangat berat, tapi telah diolah dan telah dipaparkan dengan cara yang simple, dengan cara yang mudah difahami dan menarik banyak audiens daripada Indonesia sendiri dan terutamanya kalangan remaja. So, selain daripada itu, filem ni memberikan satu mesej yang sangat sangat mendalam dan sangat memberikan efek kepada penonton sendiri dengan sinematografi yang sangat perfect. Bagi Zaf, filem ini adalah patut diberikan recognition dia dalam Top 10 Film International Zaf. Okay, bajet filem ni Zaf tak dapat nak cari berapa jumlah bajet dia, tapi untuk box office filem ini dia telah mendapat 2.5 juta penonton di Indonesia sahaja. So, tahniah Dua Garis Biru, memang one of my favorite movies untuk 2019. Number 8. Di tangga yang ke-8 pula kita ada filem Spider-Man Far From Home. Ini merupakan filem terakhir untuk Infinity Saga daripada Marvel Cinematic Universe dan ia merupakan closure, a smart closure for the entire saga. Walau bagaimanapun, dia tidak mengovershadowkan peranan Spider-Man di dalam satu saga yang sangat besar ini. Dan juga ia memberikan satu justifikasi terhadap karakter Spider-Man setelah kehilangan Iron Man. So, benda itu telah membuatkan filem Spider-Man Far From Home ini sangat special berbanding the first movie Homecoming. Filem yang diarahkan oleh John Watts ini telah mengambil pelakon yang sama, iaitu Tom Holland, Zendaya, Samuel L. Jackson, dan juga telah menambah satu pelakon baru iaitu Jake Gyllenhaal sebagai villain dalam filem ini. Bajet untuk filem ini ialah 160 juta dan telah mendapat box office sebanyak 1.132 billion. Berapa kali ganda tu, banyak gila. That was it, Spider-Man Far From Home di tangga yang ke-8. Apabila Zaf
nak masuk ke tangga yang ketujuh ini. Kategori filem-filem ini adalah filem-filem yang memang Zaf sangat suka dan memang looking forward untuk mencari Blu-ray ataupun DVD filem ini. Sementara itu, kalau korang suka dengan baju mulut puaka yang Zaf pakai ini, korang boleh isi borang Google Form kat bawah untuk mendapatkan notifikasi tentang baju tersebut. Okay? Number 7. Di tangga yang ketujuh pula kita ada filem Knives Out, sebuah filem arahan Rian Johnson dan juga mempunyai pelakon yang sangat-sangat mantap daripada US, iaitu Chris Evans, Daniel Craig, Michael Shannon dan juga Christopher Plummer. Filem yang mempunyai bajet sebanyak 40 juta dan mendapat box office sebanyak 215.4 million ini telah mendapat rating sebanyak 5.5 bintang Infinity Stars dalam review Zaf sebelum ini. Antaranya adalah kerana genre filem ini adalah genre sebuah filem investigation tentang sebuah keluarga ini yang berebut harta atas kehilangan ayah dia yang baru saja meninggal, dan detektif ini mendapat clue bahawa terdapat satu rancangan pembunuhan terhadap atuk dia. So filem ini memang sangat best cara interrogation oleh Daniel Craig, dan karakter dia sangat menyerlah dalam filem ini, membuatkan Knives Out ini telah menjadi one of my favorite films untuk 2019. Number 6. Di tangga yang ke-6 pula adalah filem yang Zaf tak sangka dia mendapat dalam top 10 carta Zaf, dan filem ini sebenarnya adalah filem remake. Okay. Dan filem ni adalah Aladdin, sebuah filem remake kepada animasi Disney. Filem Aladdin yang remake ini telah diarahkan oleh Guy Ritchie dan mempunyai pelakon iaitu Will Smith, Naomi Watts, Mena Masood. The hype of this film memang sangat-sangat tinggi pada pertengahan tahun itu, dan walaupun Will Smith mempunyai satu tanggungjawab yang sangat besar perlu dibawa setelah karakter ini dipopularkan oleh Robin Williams, tapi dia telah membawakan karakter Genie ini dengan satu fresh element, okay? Fresh element, dan telah mengubah suai karakter Genie itu terhadap zaman sekarang punya trend dengan soundtrack dia yang sangat pantap, dengan colourful visual, memang membuatkan Zaf sangat rancak menonton filem Aladdin remake ini. Dengan bajet sebanyak 183 juta, filem ini telah box office sebanyak 1.051 billion. Oh lama, banyak gila. Dan juga rating dia adalah 5.5/5 star Infinity Stars. Okay? So itu Aladdin pada tangga yang ke-6. Number 5. Di tangga yang ke-5 pula adalah filem yang pertama kali Zaf review di ML Studio, iaitu John Wick 3 Parabellum. Filem yang diarahkan oleh Chad Stahelski ini telah mengambil semula pelakon yang lama, iaitu Keanu Reeves dan juga Lawrence Fishburne. Selain daripada mengambil pelakon-pelakon yang baru di dalam franchise ini, iaitu Halle Berry dan juga Mark Dacascos. Dengan bajet sebanyak 75 juta, filem ini telah box office sebanyak 326.7 juta. Filem ini mendapat rating sebanyak 5.5 bintang Infinity Stars, di mana filem ini merupakan one of my favorite action movies pada tahun 2019 dengan koreografi fighting scenes yang sangat membuatkan kau tak senang duduk pada dalam pawagam, dan juga menampilkan dua pelakon yang Zaf sangat gemari daripada Indonesia, iaitu Cecep Arif Rahman dan juga Yayan Ruhian. So memang filem ini sangat-sangat perfect. Aku sangat suka filem John Wick 3 Parabellum. Number 4. Di tangga yang ke-4 pula, mesti korang takkan expect filem ini mendapat carta dalam top 10 filem Zaf, iaitu filem Ready or Not, sebuah filem horror thriller gore yang menampilkan pelakon Samara Weaving dan diarahkan oleh Matt Bettelheim-Olpin dan juga Tyler Gillett. Dengan bajet sebanyak 6 juta, filem ini telah box office sebanyak 57.4 juta, mendapat rating 5.5 bintang Infinity Stars. Apa yang Zaf suka tentang filem ni adalah kerana Zaf datang dengan expectation yang sangat-sangat rendah, sebab Zaf ingatkan ini adalah sekadar filem slasher yang normal, filem slasher yang apa, sekadar touch and go, datang tengok keluar belah lupa terus. So tapi filem ini memberikan kesan yang sangat mendalam terhadap Zaf, di mana lakonan Samara Weaving memang sangat-sangat intenseful, memang kau boleh rasa penyeksaan yang dialami dalam filem ini, dan plot twist dia yang sangat mind blown membuatkan filem ini menjadi one of my favorite movies untuk 2019. Okay, sebelum kita pergi kepada top 3 filem ini, macam biasa, kalau korang suka baju mulut puaka ni, korang boleh pergi isi Google Form di bawah untuk mendapatkan notifikasi baju ini. Nanti kita boleh order bersama-sama, boleh order ramai-ramai. Lagi ramai orang order, lagi murah baju ni Zaf dapat order. Okay, Zaf ingin menambah baik konten pada tahun ini, di mana Zaf akan meletakkan honorable mentions
Okay, di mana Zaf akan memberitahu filem-filem yang hampir memasuki ke dalam carta top 10 Zaf. Okay, antaranya adalah filem Rocketman, Ford vs Ferrari, Extreme Job, Brightburn, Yesterday, Swing Kids dan sebuah filem tempatan iaitu filem Agent Ali. Filem ini sebenarnya Zaf nak masukkan di dalam top 10 great films of 2019 kategori international. Tapi walau bagaimanapun 10 filem yang Zaf telah pilih ini sangat-sangat susah untuk Zaf keluarkan daripada carta. So Agent Ali deserves a spot in honorable mentions di dalam top 10 film, top 10 great films of 2019. Okay, number 3. Di tempat yang ketiga, you guys confirm tak expect filem ini mendapat nombor ketiga, iaitu filem Joker. Filem Joker yang diarahkan oleh Todd Phillips dan sangat-sangat popular, dibintangi oleh Joaquin Phoenix, Zazie Beetz dan juga Robert De Niro, telah mendapat satu limelight, a spotlight pada tahun 2019 ini, menjadikan filem ini one of the phenomenal film, di mana filem ini tidak, semua orang tak expect this film would be this good after the portrayal of Jared Leto di dalam Joker Suicide Squad. So semua orang macam tak ada apa-apa expectation tau untuk Joker ni. Walau bagaimanapun, filem ini telah mendapat banyak anugerah dan juga telah mendapat respon yang sangat positif daripada penonton sendiri, dan lakonan Joaquin Phoenix yang membuatkan filem ini menjadi one of my favorite film of 2019. Filem Joker ini dengan bajet sebanyak 55 sehingga 70 juta mendapat box office berkali-kali ganda sebanyak 1.063 billion, mendapat rating 5.5 bintang Infinity Stars daripada Zaf. So filem ini menjadi one of my favorite films of 2019. Korang mesti tertanya-tanya, filem apakah yang mendapat tempat kedua dan tempat pertama dalam top 10 film movie, top 10 great films of 2019 international. Number 2. Di tempat yang kedua pula adalah filem sequel kepada Avengers Infinity War, iaitu Avengers Endgame. Sebuah filem arahan Anthony dan Joe Russo mengembalikan ke semua 6 origin Avengers, iaitu Robert Downey Jr., Chris Evans, Chris Hemsworth, Mark Ruffalo, Scarlett Johansson dan juga Jeremy Renner, telah membuka mata Zaf di mana ini adalah sebuah filem once in a lifetime punya experience, di mana keseluruhan 22-23 filem, Zaf tak ingat, telah ditamatkan dengan sebuah ending yang sangat epic. Okay, dengan kematian beberapa karakter itu telah menjustifikasikan bahawa filem ini deserve a spot in top 10 filem gempak 2019, dan ia menjadi satu fenomena juga pada tahun ini, di mana pawagam penuh dengan manusia, dengan showtime yang memang bersepah berkali ganda, banyak ditambah pada hari sebelum ditayangkan pun juga telah dibuka. So benda ini menjadi satu fenomena yang sangat besar pada tahun 2019, iaitu Avengers Endgame. Setelah Zaf memberikan kesemua 9 filem yang Zaf gemar pada tahun 2019 ini, ternyata aku rasa ramai dah yang perasan yang mendapat tempat pertama dalam top 10 filem international Zaf. Number 1. Di tempat yang pertama untuk top 10 great films of 2019 international level, Zaf bagi kepada filem Parasite, sebuah filem arahan Bong Joon-ho yang dilakonkan oleh Song Kang-ho, Lee Sun-kyu, Cho Yeo-jong dan Choi Woo-shik. Filem yang hanya bajet sebanyak 11 juta ini telah mendapat box office sebanyak 127.4 juta, mendapat rating 5.5 bintang dan juga Infinity Stars, dan telah digarantikan oleh Zaf semasa review Zaf pada awal tahun, pada pertengahan tahun hari itu, bahkan mendapat top 1 dalam top 10 great films of 2019 international level. Kenapa Zaf cakap macam tu? Sebab masa Zaf pergi menonton filem ini, Zaf memang tak ada apa-apa expectation, datang dengan zero knowledge, tak tahu pun filem yang Zaf bakal tonton ini adalah filem Parasite. Dan apabila Zaf menonton itu, seolah-olah menaiki sebuah roller coaster ride. Daripada mula sampai habis memang tak pernah, tak ada satu masa pun Zaf rasa macam nak terkencing ataupun rasa bosan ataupun rasa nak tertidur. Memang sentiasa terbeliak mata Zaf menonton filem ini. Dimulakan dengan sangat perlahan, dengan naik bukit itu, tiba-tiba once dah sampai kepada peak point itu, terus jatuh roller coaster ride itu, menjadikan kau tak senang duduk menonton filem ini. Sebuah filem yang lebih kurang macam seolah-olah filem a thriller film lah. Zaf boleh katakan filem ini sangat thrilling,
dengan drama dia memang sangat-sangat intenseful. Zaf sangat suka filem Parasite ni. Okay, so that was it. Itu adalah ke-10 filem yang Zaf gemari pada tahun 2019 level international. So diulangi semula, ini hanyalah daripada pandangan Zaf yang sekadar penonton biasa, bukanlah pengkritik. Zaf tak pernah declare dekat mana-mana tempat Zaf adalah pengkritik filem. Hanya orang sahaja yang melabelkan Zaf, tapi Zaf sekadar movie reviewer yang hanya datang menonton daripada perspektif audience biasa. Untuk penamat top 10 great films of 2019 level international ni, apakah ke-10 filem yang korang gemari di luar negara kecuali daripada Malaysia? Dalam Malaysia pun korang boleh letakkan sekali, kalau ada lah. Korang boleh pergi komen kat bawah ke-10 filem kegemaran korang untuk tahun 2019 level international, dan mari kita bincang bersama-sama adakah korang bersetuju dengan ke-10 filem yang Zaf telah letakkan dalam top 10 great films of 2019 ini. Dan selepas ini kita akan tengok top 10 worst films of 2019 level international. So thank you very much for watching. Jumpa lagi pada Zaf Vlog akan datang. Thank you. Ha, pasti korang tertanya-tanya bila subscribers choice nak keluar kan. So macam Zaf cakap lah di penghujung video, memang betul-betul hujung video ni. So setelah Zaf tamatkan undian pada pukul 3 sebentar tadi dan telah mengambil kira respon positif dan respon negatif, di mana Zaf total up ke semua respon positif, tolak respon negatif, dia telah mendapat satu jumlah. So jumlah itu Zaf settingkan kepada satu filem, dan setelah melihat carta ini Zaf agak kagum dan agak terkejut sedikit. So ini adalah carta 10 filem top 10 great films of 2019 subscribers choice. Di tangga yang ke-10 kita ada filem Toy Story 4. Di tangga yang ke-9 kita ada Captain Marvel. Di tangga yang ke-8 kita ada How to Train Your Dragons 3 The Hidden World. Di tangga yang ke-7 kita ada Jumanji The Next Level. Di tangga yang ke-6 kita ada John Wick 3 Parabellum. Di tangga yang ke-5 kita ada Ip Man 4. Dan di tangga yang ke-4 kita ada Spider-Man Far From Home. Di tangga yang ke-3 Alita Battle Angel. Di tangga yang ke-2 Avengers Endgame. Dan di tangga yang pertama untuk top 10 great films of 2019 subscribers choice adalah Joker. Alright. So setelah melihat carta ni, dia memberikan satu impression yang agak positif lah. Kita dapat melihat subscriber punya pandangan macam mana. Ini adalah yang ditentukan you guys sendiri. Setelah mengira tambah tolak bagi semua tu, Zaf dah bagi carta tersebut. So terima kasih kepada 58,000 subscriber currently yang sudi mengundi di Facebook Zaf Vlog. InsyaAllah untuk tahun depan Zaf akan buat benda yang sama lagi. Cuma mungkin akan lebih upgrade lah, kita ambil website ke apa ke kalau ada rezeki lebih kan. Okay, so itu saja untuk hari ini. Thank you very much for watching. Jangan lupa untuk like, share dan juga subscribe ke channel Pure Pixels. Dan jumpa lagi pada Zaf Vlog akan datang. Thank you.